Oceanar. Oceanar. Anar. Anar. Aseam. Aseam. Aam. Aam. Ise imali. Ise imali. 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 Ise ik. Ise ik. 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 Use ullu. Use ullu. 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 Use un. Use un. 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 Rise risi. Rise risi. Ese eri. Ese eri. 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 Ese enak. Ese enak. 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 Ose okhli. Ose okhli. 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 Ose aurat. Ose aurat. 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 Ang se angur. Ang se angur. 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 Anga khali. Anga khali.